Medina? Apa dia tengok? Medina? Dia tengok lampu. Dia pening lah. Apa yang pening lah? Baby. Okay. Saya dah pening masa. Okay dah. Dina? Dina start lagi. Dina lagi. Start. Lali, dah habis. Ya, ya? Okay dah. Bye-bye. Dah, tak boleh start, tak boleh start. Bye-bye, Mami. Bye-bye. Bye, Mami, boleh tak? Bye-bye, Mami. Bye-bye. Okay dah, jom.